Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke channel CEO On Tour. So, untuk vlog pada kali ni, hari ni aku nak layan game JDT3, Mat. Untuk Piala Presiden, JDT3 akan menentang Perak FC3. Ramai yang tak ambil tahu sebenarnya, sebab yalah, dekat page official JDT pun, dekat Facebook ke, kat Instagram ke, page official pun tak update. Tapi korang boleh ambil tahu game-game yang melibatkan Piala Presiden, Piala Belia ni, korang boleh refer dekat page FM lah. So, game pada malam ni akan start pukul 8 suku. Game main kat Pasir Gudang . So, korang pun perlu tahu game-game macam contoh JDT2, JDT3, diorang main dekat Pasir Gudang. Tapi JDT4 tak silap aku, diorang main dekat stadium mini Kulai, tak silap aku lah. Yang game tu pun, yang JDT4 tak silap aku main dalam Piala Belia. So korang boleh refer dekat page FM juga. Sebelum kita masuk stadium ni, aku nak shout out kepada sponsor aku untuk vlog pada kali ni. Terima kasih, Palace.co. So kalau korang nak buat baju tim bola sepak ke, ataupun korang nak custom sikit-sikit ke, buat custom jersey kan, korang boleh contact Palace.co. Korang boleh tengok Instagram dia, search Palace.co. Dan kalau korang berminat nak buat, nak custom jersey untuk tim korang ke, tak pun untuk korang sendiri pakai, tak kisahlah apa jenis kain korang nak, apa jenis design yang korang nak, diorang boleh buat, Mat. Memang steady, Mat, diorang. So, nak contact Palace.co, boleh refer dekat description kat bawah ni . Alright. So, dekat sini juga aku nak mengambil kesempatan. Sekarang ni, CEO On Tour dan juga Palace.co bekerjasama . Kita orang collab, Mat. Collab untuk hasilkan first merchandise CEO On Tour. So, korang boleh tengok gambar baju ni. Kau tengok smart tak smart lah kan. Ini kalau korang pakai ni, memang auto handsome, Mat. Kalau masuk stadium tu memang berkepak ya, Mat. So kalau korang nak order first edition CEO On Tour punya merch ni, korang boleh terus ke description di bawah, okay? Merch CEO On Tour ni aku keluarkan tak banyak, Mat. 50 pieces je weh. Memang aku tak nak keluarkan banyak-banyak. Cukup lah 50. Aku akan pastikan dalam dunia ni hanya 50 orang je yang pakai untuk first edition ni. Baik tak baik kan? Harga merch CEO On Tour first edition ni pun tak mahal mana, Mat. RM59 je, Mat. Dah lah limited. Dalam dunia ada 50 je, Mat. Lepas tu murah pula tu. Apa lagi? Cargas dengan klik link di description, okay? Aduh, kena blok pula. Sayang. Blok. Op. Apa benda kau sepak tu? Wow. Oh. Boom, nasib baik.
Tak masuk sayangnya lah. Habis first half, kosong-kosong lagi dah. Goal! Menit ke 53, gol juga. Shoo. Tak ada shoo pun. Nice. Allah. Dalam sangat tu. Bapa gol baik pula free kick. Siut tu lah. Pasukan Tera FC3 mengeluarkan pemain yang memakai jersey. Alah jauh. Baik. Oh, oi. Hey. Kak ref. Tangan kau cepat ya. Nombor 2 ni koyak lah ni. Nombor 2 ni. Aduh. Allah. Offside lah. Offside lah. Offside lah. Dua-dua pula. Aku tak dapat ni. Baik keeper. Okay. Relax. Hold. Oh dulu. Minum kopi dulu. Yeah. Habis JDT3 menang 2-1. Tadi awal-awal datang macam tak ada orang. Bila dah start 10 minit macam tu ah ramai kau.